Kira kan. Ah, doa kebuk. Oh, ya gitu tadi. Mbak, Mbak ukuran. Agtang Jun, agtang. Ha, seram ya, Jun. Seram ya. Pas sakwa. Seram ya. Bukan nih, ane. Seramnya, seramnya. Sangit pencet sakwa, bisa kis dah. Ha, seramnya Jun. Seramnya, ha ha ha. Seramnya. Seramnya tu riba. Nara mentas kontra jenia balikan atau tong gigian. Di dai mah bau. Basta na agtang, nagtang jud. Oh.
Selamat. 7.